Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. InsyaAllah, saya akan kongsikan satu kata-kata yang dipetik daripada pepatah Arab yang berbunyi Ihfaz ala daunil kulubinil adha Fasalahuha ba'da takassur ya'sur, yang bermaksud peliharalah keindahan hati itu daripada satu penyakit kerana sukar untuk mengubatinya jika sekali telah rosak. Apa yang kita dapat daripada pepatah ini sebagai seorang Muslim, khususnya penuntut ilmu, jagalah hati ini daripada segala penyakit, segala maksiat dan segala kekotoran yang boleh menyebabkan hati kita menjadi gelap. Ingat, ilmu dan kegelapan tidak akan sekali. Kata Ibrahim Al-Ghawash, terdapat 5 perkara yang boleh membersihkan hati kita. Yang pertama, membaca Al-Quran dan menghayatinya. Yang kedua, qiyamul lail. Yang ketiga, quran kosong, iaitu berpuasa. Yang keempat, berdoa di hujung malam dengan penuh khusyuk dan tawaduk. Dan yang kelima, berdamping dengan orang soleh. Mudah-mudahan kita semua dikurniakan hati yang bersih agar amal ibadah kita, ilmu kita yang pelajari diredai dan diberkati, insyaAllah. Kesatuan permata dinasib berjaya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.